Assalamualaikum, hai Jamal MA di sini. Okey, kita berjumpa lagi di video kali ini. Dan dalam video kali ini saya menjawab soalan tunggal daripada seorang penonton atau seorang subscriber channel Jamal MA, iaitu basic boosting. Okey. Tapi seperti biasa, sambil menonton jangan lupa subscribe channel Jamal MA agar anda sentiasa update dengan video-video terkini. Okey. So sebenarnya basic boosting ni saya sudah terangkan dalam dua video saya yang sebelum ini, iaitu video tentang turbo dan supercharger. Okey. Kemudian turbo atau supercharger. Okey. Video ini, kalau kita tengok tajuk dia sama kan? Cuma beza dia dan atau saja. Okey. Jadi anda perlu tonton dulu kedua video ini, barulah anda faham tentang basic boosting kan. Dalam pengenalaan enjin ini, kita ada dua cara yang cara asas lah, paling yang basic lah kan. Mula-mula compressed engine. Compressed engine ni NA. Daripada low compression piston, dia gunakan high compression piston. Dengan menggunakan high compression piston ini, dia boleh tingkatkan compression ratio dia daripada 10:1 contoh kepada 12 ataupun 13:1. Yang ini kita panggil compressed engine. Dan talaan NA saja. Seperti yang saya cerita pada awal tadi lah. Dan seterusnya adalah boost engine. Ini yang ada yang penanya ni ingin tahu lah kan, penonton yang ingin tahu lah, penanya pula. Boost engine. Boost engine ini ada dua. Tapi sebelum tu kita perlu faham dulu apa maksud boost. Boost ni maksud dia mendorong, membantu ataupun memangkin. Dan saya akan letakkan di description apakah maksud boost. Jadi boost engine ni dia terbahagi kepada dua. Cara kita menala engine dengan cara kita boost engine. Satu, kita menggunakan supercharger. Supercharger ni saya ada terangkan di video saya yang sebelum ni. Dan yang kedua adalah kita menggunakan turbo. Yang ni pun saya ada terangkan juga di video-video saya yang sebelum ni. Jadi boost engine tu adalah engine yang didorong menggunakan suatu alat. Maksud dia sama ada kita menggunakan turbocharger ataupun kita menggunakan supercharger. Inilah yang basic boost engine kan. Dan yang seterusnya yang perlu saya kongsikan di sini, dan mungkin inilah yang dimaksudkan oleh penonton ini ataupun subscriber yang bertanya ni adalah boost control. Basic boost control kan. Jadi boost control ni kita pergi ke supercharger dulu. Supercharger. Supercharger ni disambung dengan engine secara mechanical lah, menggunakan timing belt kan, ataupun tali sawat. Dan untuk kita kawal kelajuan supercharger blower ni ataupun kipas di dalam tu, kita perlu kira ada matematik sedikit lah. Kita perlu kira ratio. Ratio puli di antara crank pulley dengan supercharge pulley. Contoh kan, crank pulley kita bersaiz 65 mm kan. Dan kita punya turbocharger pulley bersaiz 18 mm kan. So 65 mm bahagi 18 mm, kita akan dapat suatu nombor kan. Contohlah 1:5. Mungkinlah ini yang kita akan dapat lah kan, 1:5. Sekiranya kita dapat 1:5, bermakna 1 kali putaran engine bersamaan 5 kali putaran blower supercharger. Bila kita convert ke RPM, 1000 RPM putaran engine bersamaan 5000 RPM putaran supercharger. Jadi kita mau besarkan kita punya boost menggunakan supercharger ni, kita kecilkan puli supercharger. Kita tukar daripada 14 ke 12 mm kalau ada lah kan. Jadi kita darab lagi, kita bahagi lagi. Kita bahagi 65 mm bahagi
12 mm. Okey. Dan mungkin kita akan dapat contoh 1:6. Okey. Maknanya satu kali putaran lengkap cam pulley, okey, bersamaan dengan 6 kali putaran supercharger. Okey. So bila kita convert kepada RPM, okey, 1000 RPM enjin berputar bersamaan dengan 6000 RPM putaran supercharger. Okey, itu adalah basic boost control untuk supercharger. Okey, sama ada kita kecilkan boost kita, sama ada kita kecilkan pulley supercharge kita untuk besarkan boost, atau kita besarkan pulley untuk kecilkan boost. Dia apa, berkadar songsang lah kan. Cuma dalam supercharger ini dia tidak ada apa dipanggil wastegate kan. Wastegate ni cuma ada pada turbo, yang kita akan cerita sebentar lagi. Okey. Okey, seterusnya adalah boost control apabila kita menggunakan turbocharger set kan. Okey, turbocharger set ni adalah termasuk turbo tu sendiri kan. Intercooler, okey, wastegate dan blow off. Ini adalah basic untuk turbo lah. Bukan basic lah, ini kira advance lah. Kalau basic turbo dia cuma ada turbo, dia tidak ada blow off, dia tidak ada dia tidak ada intercooler kan. Okey, dalam turbo ni, dalam turbo yang dibekalkan oleh kilang dalam kenderaan kita, dia ada dilengkapi wastegate. Okey, wastegate ni maksud dia pintu buangan. Pintu buangan di mana apabila gas exhaust melalui pintu buangan itu, okey, gas exhaust yang ke turbine turbo akan menjadi rendah. Okey, tekanan gas exhaust yang ke turbine turbo dia akan rendah kan. Jadi apabila gas exhaust ni dia rendah, dia tidak berapa kuat lagi untuk memusing turbo turbine turbo kita. Okey, ini basic dia. Cuma dalam wastegate yang dibekalkan oleh kilang ni, kita susah adjust, kita susah tala. Boleh, memang boleh, tapi agak susah lah kan. Kita kena buka tepi-tepi actuator tu kan. Kita tarik spring ataupun kita tambah spring supaya dia jadi lebih keras. Okey, barulah kita boleh adjust kita punya wastegate kan. Tetapi untuk talaan boost yang lebih mudah, ataupun jika kita ingin tala enjin kita supaya high boost, okey, kita perlu menggunakan sebaik-baiknya lah kan, kaedah yang terbaik. Kita menggunakan external blow off. Okey, blow off lah, external wastegate. Yang tadi tu internal wastegate. Okey, so bila kita pakai yang aftermarket punya, dia dipanggil external wastegate. Mungkin seperti anda pernah dengar yang kita panggil TIAL ataupun turbo smart kan. So dalam turbo smart ni ataupun dalam turbo external wastegate ni, okey, cara kita tala dia agak mudah. Kita boleh buka atas dia dan kita boleh tambahkan spring. Okey, spring yang kita masukkan ni ada tekanan-tekanan dia tersendiri. Tersendiri, tekanan-tekanan tertentu lah kan. Jadi semakin keras ataupun semakin tinggi tekanan spring yang kita masukkan ke dalam external wastegate kita, okey, jadi agak susah lah kita bypass kita punya gas exhaust itu kan, apabila valve external wastegate ini susah terbuka. Dan apabila wastegate ini tidak dapat dibuka dengan mudah, maka tekanan gas exhaust yang akan menembak kita punya turbine akan semakin tinggi kan. Tekanan tu semakin tinggi, dan ini akan menyebabkan kita punya blower akan berputar semakin laju dan akan menyedut udara semakin laju kan. Jadi ini adalah basic. Okey, di video yang akan datang, okey, saya akan terangkan bagaimana saya akan lukis sendiri. Okey, saya akan lukis sendiri perbezaan internal wastegate dan external wastegate. Okey.
Jadi semua kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa subscribe channel Jamal MA. Assalamualaikum. Bye bye.